Encik, saya student nurse Hafiz dari UPM. Tadi doktor ada datang kan untuk dia cakap untuk masukkan tube dari hidung sampai ke perut kan? Okay, so-nya saya datang sini untuk nak buat tu lah untuk masukkan tube tu. Okay, boleh saya tahu nama cik apa? Okay, saya cek kejap kan nama cik. Okay, betul. Okay, so-nya sebelum tu saya nak ialah saya settle barang-barang dulu untuk masukkan tube. Okay, settle. Kena buka untuk ni. Untuk apa inji tube ni, okey semua apa lubricant semua okey. String semua kita buka dulu, kita buka. Okey. Tu sebelum tu kita ni hand wrap. Doktor ni cek saya bangunkan sikit encik eh. 45 degree. Itu cik, saya nak cek lubang hidung cik. Soalnya kalau ada cuba cik hembus. Saya tutup sebelah ya. Okey. Okey. Tutup sini pula. Okey. Saya cek sikit ya kalau ada apa-apa yang halang kita nak masuk tube nanti. Okey. So saya akan masuk sebelah kanan cik lah sebab okey kan cik pun tak ada tersumbat kan waktu hembus kan. Okey. Okey, bila dah tu basuh tangan semua. Dah buka tadi. Saya pakai straight glove. Pakai straight glove tu kita ambil lah. Okay. Okay. Lepas tu sebelum tu kita akan ukur lah. Kita akan ukur. Soalnya bila kita ukur tu. Sini. Sini sampai ke telinga, lepas tu sampai ke perut. Sampai ke perut tu jangan kena badan patient. Lepas tu kita tanda guna marker. Okey. Okey, situlah. Sini kita akan masuk. And lepas tu before kita masuk tu kita lubricate. Kita lubricate. Okey, sini lah kita dah letak tadi. Sebelum kita masukkan tu kita dah buka lubricant tu. Okey. Lubricant tu kita tak payah banyak, kita sikit je. Depan dia tu untuk bagi kita masuk. Okey, cik, sekarang ni kita nak masukkan tube dari hidung cik. Cik, just bernafas macam biasa ya. Okey. Saya masukkan ya. Okey. So. Okey, bila sampai dekat dia punya tu, tekak tu, so dia, cik, telan liu. Telan liu. Okey, telan. Okey, kita tak boleh paksa. So dia telan. Telan sampai masuk. Sampai masuk. Lagi cik eh. Sekejap eh. Sampai masuk. Okay. Sikit lagi. Tenang lagi halio cik. Okay, sikit lagi cik. Okay, dah masuk. Okay, bila macam ni. Dah masuk kan? Okay, lepas tu kita nak check. Sama ada betul tak dia masuk kat perut. Untuk cek tu kita ada dua cara. Yang pertama kita ambil syringe yang kita dah buka tadi. Lepas tu kita aspirate dia punya gastric content tu. Okay, kita aspirate untuk nak cek lah dia punya pH sama ada betul tak masuk kat perut tu. Okay, kita aspirate tu tak payah banyak. Dalam 1 ml. ML, okay. Okay, 1 ml. InsyaAllah. Okay. Lepas tu kita check dengan kertas pH. pH. Dalam ni masuk kertas pH. Tengoklah dia punya pH dia berapa. Kalau kat perut dia acidic kan. Acidic soalnya bawah daripada 7 lah. 5, 4 ke 5 lah. Okay. Lepas tu cara yang kedua kita nak check sama ada dia dah betul masuk dalam perut. Kita gunakan stetoskop. Stetoskop, okey. First pakai. Pakai dulu, okey. Lepas tu kita ambil syringe. Syringe tadi. Okey, kita ambil dulu air 5 cc cukup. 5 cc. Lepas tu
kita masukkan dalam dalam dia punya nasogastric tube. So, lepas tu, kita letaklah kat perut dia. Lepas tu, kita tiup laju-laju. Kita just one shot. Okay, kalau ada bunyi whoosh tu, maknanya betul lah placement of the nasogastric tube. Okay, lepas tu kita boleh cabut. Okay. Okay. Dah betul semua tu. Kita, okay lah kita... Anchor lah apa ni supaya dia tak tercabut kan. Kita anchor. Okay macam ni. Pegang kat sini. Okay. Pegang lah. Macam tu lah. Okay macam tu. Okay. Lepas tu nanti kita akan anchor kat sini. Kita tarik supaya dia tak tercabut lah. Kat sini. Guna mikrofon. Okay, tu je lah. Lepas tu, untuk confirm dia, kalau kita nak confirmkan lagi, kita boleh x-ray lah nak tahu dia masuk betul ke tak. Okay, tapi dia tak compulsory lah untuk x-ray tu. Okay, tu je lah.